Wait. Guys, jangan lupa subscribe. Hello guys, hari ni aku nak buat poached egg on lemon toast. Barang dia simple je pun, step dia pun senang je. First kali korang bakarlah 2 roti. Siap pun. Lepas tu korang potonglah kulit dia. Kalau aku lebih suka buang kulit, ikut kreativiti sendiri. Untuk barang marinade pula, korang sediakanlah 1 sudu kecil black pepper, paprika, serbuk kunyit. Cili ni bergantung kepada kepedasan yang korang suka. Irisan bawang putih, bawang merah dengan lemon. Lepas tu sediakan 1 sudu minyak zaitun dengan madu. Lepas tu korang mixkanlah dia. Kacau sampai dia jadi macam ni. Lepas tu korang letaklah ayam tu. Benda ni korang boleh simpan dalam 1 hari untuk bagi dia perap lama lagi. Lepas tu panaskan minyak, korang boleh goreng dia sampai dia banyak bau. Sedapnya. Untuk buat poached egg pula, korang didihkan air. Lepas tu biarkan dia simmer. Lepas tu letaklah telur tu. Aku tak letak cuka sebab tak nak bagi rasa cuka. Sebenarnya ada banyak cara nak masak telur ni. Nanti hasil dia jadilah macam ni. Okey, untuk presentation dia pula, letaklah roti sebagai base. Lepas tu letaklah ayam lemon tu. Lepas tu kita letak telur. Wah. Okey, next korang buatlah romantik sikit. Potong dia. Dia punya mengalir tu meleleh. Senang je kan? Apa-apa pun selamat mencuba.